Oh, mati, bro. Wey, baik. Excited je kau. Diorang tak dekat map ni. Diorang tengah position in fight pun. Hai, dah cakap dah, Akbar. Hai, tak multi ah. Oh. Oh, ada. Hello, ada ni. Okay, kot. Aku nak main ni. Aku nak main Khanda. Oh my god! Wow! Boleh ke? Go. Okay, dah boleh. Alamak, boleh tu. Oh, tak pernah attack tu. Wah, sakit siap. Aduh, Fasru. Kalau kau dapat W sekali pas, Fasru. Dah pokcim tu. Oh, Ruby. Oh, boleh, boleh. Attack. Allah. Baik. Jangan satu ni ada W kau control. Cakap dia ni. Kau buat apa, Azrul? Aduh, Azrul. Azrul, kenapa, Azrul? Keberangan je. Tolong ambil, Fazrul. Kenapa tak nampak tu ambil tu? Kena lagi, wey. Datang, man. Aku undi. Syam, jom. Boleh, syam. Boleh. Cun. Tu boleh? Nice one. Oh. Nice one. This is a good opportunity. Jangan! Thank you. Serius, Fasrul. Aduh. Damage siapa dua tu? Ni je. Tak sampai. Bro. Tolong, bro. Is the path to wisdom. Flashback. Budak tu pun ada pemuka kan jadi. Eh, asal. Ya tu. Aku terkejut tu. Kau boleh lari tak? Budak tu dah lari semua orang. Aku dah second kills. Boleh. Tu. Making mistakes. Okay, bro. Oh, Fasrul. Nice one. Mati tu. Kau pula mati kot. Oh, the best boy. Pau. Allah, Allah. Oh, dice. Hey, throw. Allah, Allah. Eh, one hit je, one hit saja. John, Ruby yang stand kau. Allah Akbar. Sakitnya. Mati pula dah. Oh, SM ni balik ke tadi? Dia balik lah. Aku tak tahu kena ber-TP. Yeah. Dia boleh je pukul serpent tu, tu masuk wall. Okay. Tu? Making mistakes for the path. Yeah. Oh. Shall we summon? Next. Oh, the bye guys. Dah ni dah gantar lah tadi. Kata lah, tapi kau ingat lah. Tu SF tu. Dia tu tak go lagi tu. Ya Allah, kau tengok tu. Tinggal ambil ni. Hidup. Apa dia buat dia ni? Maaf tak ada lah guys. Aku jauh duk.
Kau ada lagi ke tapi? SF dah belah lho. Dia tak tahu lah. Aku tak air lho. This is my territory brother. Tak biasa. Ah tu. Okay. Terkontak lho. Ada tak air. Terkontak lho tadi. Aku tak letak sen. Ada SF ni. Dia bait tu. Biar dia main sesuara. Don't mind the further. Aku ada smoke ni kalau nak go play. Kau rasa diorang dekat-dekat lah. Diorang mungkin dengan Han juga. Janganlah ya, tu bait lah. Aku dah penat lah. Tapi kalau kau stun boleh buat. Kau stun ulti lah. Stun ulti lah. Memang tu lah. Dia. Belakang lah. Belakang. Oh, mati bro. Wuih, baik lah. Wuih, set je kau. Ada mati? Khanda dah set. Hello, bullet tree tu. Anak kepada Khanda. Yeah, boy. Duduk aku sorang. Aku lah kau. Diorang tak dekat map ni, diorang tengah position infight pun. Hai, dah cakap dah, Akbar. Hai, tak ada multi lah. Wih, sedar tu. Aku punya bom macam pelik tu, aku kena letak. Terbaik guys. Kita dah bersedia kau, diorang nak ni, jam. Ya tu. Wih, sedap juga kau. Good job. Bait bye. Kalau aku bait siapa nak stun sen? Tak tahu. Ramai. Kau dah yen, kau cerita ni. The enemy's middle tower has fallen. Bagi dia. Ambil. Bal tiba. Kanda. Ah lama tak. Tak rasa pula ada, dia tak keluar crit tu. Aku nampak pass dia tu. Oh, skip tu boleh crit ke? Boleh, dia aku kan ada ni, skip tu. Dia keluar sekali dengan satu hit. Oh, tu orang buat divine tu. Dia bukan dia ni ke? Dia play physical damage. Oh, aku terus. Aku rasa Khanda tu memang untuk sniper kot. Maybe lah. Khanda. Tapi beli divine sedap tu. Mak, tak. Biar siap push orang. Jangan end lagi. Biar siap, cepat. Baik. Back lah, Fazlur. Suruh back, tak apa-apa. Ui, dia tolak lagi ke depan. Tak. Aduh lah, lama lagi ni. Kita kena main lama lagi. Tak, aku ni agak ni mahu siap ni. Saya banyak. Okay guys, kita akan kalah guys. Ya, akan kalah guys. Lagi dia koyak kan. Bye. Semua weh. Ulti aja. Oh, lepas. Ulti pun. Tak nampak. Oh, apa. Oh, tapi separuh lah. Kalau ulti kau tu. Okay. Bah, awalnya dua bah, takut bah. Kalau hotak kau tak nak beli. Dah jalan bah. Aku nak beli divine guys. Get ready guys. Oh, ada divine. Masih baik. Aduh bah, tak ada lah bah. Aku dah nampak dah nama thumbnail John. Khanda tu eh. Aku terus stand duk kau bah. Kau refresher ke? Tapi dua kali sah. Aku kan skater. Aku tak ingat macam ulti dulu. Tak. Maksudnya apa? Aku dah bunuh. Oh, okay. Tapi dia apply physical damage kau. Divine man. Siapa-siapa lah man. Betul tu. Nyawa dah banyak eh. Tak ada orang. Allahuakbar. Satu dah kira dia. Aku nak tembak dah punggung pas tu.